Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahilladzi hadana lihada wa ma kunna linahtadiya laula an hadana Allah. Ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina wa nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Rabbi syrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. La haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Amma ba'd. Alhamdulillah, puji dan puja serta syukur banyak-banyak kepada Allah Subhanahu wa taala, karena dengan izinnya, dengan limpah dan kurnianya, maka alhamdulillah kita dapat bertemu lagi dalam siri-siri tazkirah online. Dan tak lupa juga selawat dan salam kepada junjungan besar Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yang banyak berjasa kepada seluruh umat di akhir zaman ini. Marilah kita sama-sama memperbanyakkan selawat kepada baginda junjungan besar Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad. Alhamdulillah, tuan-tuan, puan-puan, para penonton yang setia dengan channel ini. Syukur alhamdulillah kerana pada siri-siri yang lepas, yaitu kita telah membincangkan tentang tanda-tanda hari kiamat, ya, mengikut urutannya yang telah disusun oleh sebahagian para ulama, yaitu yang pertama turunnya ataupun datangnya ad-dukhan, yang kedua datangnya al-masih ad-dajjal, yang ketiga turunnya Nabi Isa alaihissalam. Ya, Nabi Isa alaihissalam ini, tuan-tuan dan puan-puan yang dikasih sekalian, sekarang dia berada di mana? Nabi Isa alaihissalam ini sekarang dia berada di langit yang kedua. Di langit yang kedua. Langit ini, untuk pengetahuan kita semua, langit ini ada 7 lapis. Dan di antara lapis dengan lapis itu jaraknya, ya, di antara langit pertama dengan langit kedua itu jaraknya lebih kurang 500 tahun perjalanan, kata ulama. 500 tahun perjalanan, subhanallah, ya. Bayangkan tuan-tuan, 500 tahun perjalanan, bukan dekat, ya. 500 tahun perjalanan, sedangkan umur kita tak sampai pun. Di akhir zaman ini amat sukar sampai ke 100 tahun. Kalau ada pun orang yang sampai umur 100 tahun, maka orang itu di antara orang yang tertua di dunia ini. Di akhir zaman, di zaman kita ini. Tidak sama dengan zaman-zaman para nabi dahulu, seperti zaman Nabi Nuh, ya, umur 950 tahun, ya, zaman Nabi Musa dan sebagainya. Kita umat yang terakhir di akhir zaman, umat Nabi Muhammad SAW ini adalah di antara umat yang kerdil, ya, dan umur pun umur yang kata orang sedikitlah, ya. Sedangkan kewafatan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, nabi kita pun berumur 63 tahun. Jadi sambung balik kepada tanda-tanda kiamat, ya, yang 10 itu. Yang keempat kita nak bicarakan pada kali ini ialah berkaitan dengan Ya'juj wa Ma'juj. Ya'juj wa Ma'juj. Dulu semasa saya zaman kanak-kanak, saya pernah mendengar cerita ini, Ya'juj Ma'juj ni, daripada orang-orang tua lah. Kita waktu itu masih belum faham dan belum belajar lagi. Jadi ada orang tua-tua cakap, konon-kononnya Ya'juj dan Ma'juj ni adalah seekor ulat ataupun cacing yang besar, ulat yang besar, ya. Yang mana ulat ni dia akan makan apa saja benda yang dia nampak. Apa saja yang dia nampak di matanya dia makan. Dia makan kayu, dia makan pokok, bahkan dia makan besi.
logam, tembaga, orang pun dia makan, manusia pun dia makan, binatang pun dia makan. Ini saya dengarlah mitos ya, ataupun cerita-cerita yang kata orang boleh dikatakan cerita dongeng ataupun Israiliyat. Ya, ketika itu kita pun takut. Orang kata nanti Ya'juj Ma'juj ni akan datang, dia ulat. Seekor ulat tu makin daripada kecil makin membesar. Oh, dia makan apa saja yang ada di nampak, yang di depan matanya. Tapi alhamdulillah setelah kita belajar ya, kita buka kitab dan kita belajar dengan guru-guru kita, maka baru kita faham rupa-rupanya Ya'juj dan Ma'juj ni adalah bukan spesies binatang, bukan daripada cacing tanah kah, ataupun cacing yang bukan dalam tanah, bukan. Dan bukan juga daripada golongan jin ataupun makhluk halus, bukan. Rupa-rupanya Ya'juj dan Ma'juj ni adalah keturunan Adam. Bermakna kalau keturunan Adam, apa dia tuan-tuan? Manusia juga macam kita. Yaitu Ya'juj Ma'juj ni dalam kisah pengembaraan Zulkarnain ya. Zulkarnain ni ada beberapa pendapat di kalangan ulama mengatakan bahawa ada yang mengatakan bahawa dia ni adalah nabi. Ada sebagian ulama ya. Dan juga ada ulama yang berpendapat bahawa Zulkarnain ini adalah seorang yang saleh. Dan ada juga yang berpendapat bahawa dia adalah seorang wali Allah di zaman itu. Yaitu kisah Ya'juj dan Ma'juj ini tertulis dalam suratul Kahfi. Ya, dalam suratul Kahfi tertulis yaitu daripada ayat yang ke-83 ya, diceritakan. Ayat yang ke-83 ceritakan tentang kisah Ashabul Kahfi ini. Sebelum itu kita nak undur ke belakang sikit, iaitu ketika baru sahaja Nabi Isa AS selesai dari membunuh Dajjal. Ini kisah yang lepaslah, kita reverse kembali sebagai ulangan untuk kita tahu macam mana jalan ceritanya ya. Iaitu ketika selesai Nabi Isa AS membunuh Dajjal laknatullah ini, kemudian membinasakan orang-orang Yahudi. Orang Yahudi dibunuhlah, dan sebahagiannya itu orang-orang Yahudi terhidu napas Nabi Isa AS yang luar biasa. Iaitu napas Nabi Isa AS ni, jarak napasnya itu hingga dikatakan dalam hadis sejauh mata memandang. Artinya orang-orang Yahudi yang ada di sekitar Nabi Isa AS ya, sejauh mata memandang itu akan mati terus ketika menghidu napas Nabi Isa AS. Macam mana tu? Wallahu alam ya. Itu ditulis dalam hadis yang sahih. Kemudian Nabi Isa pun selesailah mematahkan salib, membunuh khinzir dan sebagainya. Dan baru saja beliau mula ya, beramah tamah dengan orang-orang Islam ketika itu ya, dengan tentera-tentera Islam ketika itu, dengan tentera-tentera Imam Mahdi ketika itu, yang telah lama berjuang ya. Tentera Imam Mahdi ini sudah lama berjuang. Sebelum kedatangan Nabi Isa AS, tentera Imam Mahdi sudah lama berjuang ya, mempertahankan akidah umat Islam. Tapi Imam Mahdi tidak dapat membunuh Dajjal, kerana Dajjal ni bukanlah makhluk yang biasa, tapi makhluk yang luar biasa yang Allah jadikan ya, yang dapat merosakkan akidah. Cuma Imam Mahdi hanya dapat mempertahankan akidah umat Islam ketika itu. Maka ketika itu ya, cuba tuan-tuan bayangkan ketika Nabi Isa AS turun ke bumi, dan andai katalah Allah Subhanahu Wa Taala panjangkan umur kita, panjangkan umur saya dan panjangkan umur tuan-tuan, kemungkinan insya-Allah dengan izin Allah kita akan dapat bertemu dengan seorang nabi. Subhanallah, tuan-tuan, kita cuma dengar cerita ya Nabi Isa AS dalam Al-Quran, dalam hadis, tapi kita tak pernah nampak bagaimana wajah yang sebenar Nabi Isa AS. Kerana disebut dalam hadis Nabi Isa AS ini ketika dia turun di menara di Damsyik ya, di satu masjid Menara Putih di Damsyik, dia turun dengan tangan kanannya di sayap malaikat dan tangan kirinya pula di sayap malaikat. Dua orang malaikat, dua makhluk malaikat ya, membawa Nabi Isa turun di menara yang disebutkan dalam hadis, yaitu di Damsyik. Maka ketika dia turun, dilihat
oleh umat Islam, pengikut-pengikut Mahdi ketika itu. Nabi Isa ini adalah seorang yang sungguh cantik wajahnya, bercahaya-cahaya wajahnya, hingga kan ketika dia tunduk seolah-olah rambutnya itu yang basah kelihatan seperti orang yang baru lepas mandi, seperti begitu ya, keluar manik-manik cahaya, cantiklah. Sebab Nabi Isa AS ini diantara yang Allah Subhanahu Wa Taala panjangkan umurnya dan belum wafatkan lagi ya. Ketika dia turun ke muka bumi, kata ulama berdasarkan hadis, umur Nabi Isa ketika itu 32 tahun dan dia akan berkawin. Dia akan berkawin di dunia ini. Kemudian dia akan mendapat zuriat. Dengan siapa dia berkawin? Dalam hadis yang lain nanti kita baca insya-Allah, dia berkawin dengan satu suku, satu bangsa. Nah, kita sebut nanti apa itu suku, apa bangsa itu. Adakah bangsa itu bangsa orang Melayu? Wallahu alam. Nanti kita baca hadisnya. Dengan siapa dia berkawin? Dengan wanita-wanita yang layak kawin dengan Nabi SAW ini mestilah wanita yang salihah. Wanita biasa tidak ya. Dengan suku apa? Teruskan menonton. InsyaAllah kita akan sebutkan hadisnya. Kita sambung lagi. Yaitu, maka selepas itu ya, baru selesai peristiwa tentang pembunuhan Dajjal, orang-orang Yahudi ya, semualah. Dan majoriti orang Yahudi yang bertobat, ada juga yang bertobat dan memeluk Islam, mereka selamat. Tetapi yang tidak mengikut Nabi Isa, mereka mati. Tiba-tiba saja Allah Subhanahu Wa Taala turunkan, wahyukan kepada Nabi Isa AS ya, wahyukan. Apa wahyu itu? Kita baca hadisnya, hadis daripada riwayat Imam Muslim ya. إذ أوحى الله إلى عيسى إني قد أخرجت عبادا لي ليداني لأحد بقتالهم فحرز عبادي إلى الطور. Maksudnya, tiba-tiba Allah Ta'ala menurunkan wahyu kepada Nabi Isa AS. Wahai Isa, sesungguhnya aku telah melepaskan hamba-hambaku yang sangat ganas, yang tidak ada siapa yang dapat melawan mereka. Oleh itu cepat-cepat engkau selamatkan hamba-hambaku yang ada bersamamu ke arah Bukit Tur. Ini hadis riwayat Imam Muslim. Bukit Tur apa? Bukit Tur Sina ya. Bukit Tur Sina ini adalah satu bukit yang dulu tempat munajat Nabi Musa alaihissalam pada Allah ya, tempat berbicara Nabi Musa alaihissalam ya, bertemu dengan Allah di Bukit Tur Sina. Tempat itu adalah tempat yang mulia. Maka atas perintah Allah Ta'ala ini, Nabi Isa alaihissalam dengan segera mengumpulkan seluruh kaum muslimin di belakang Bukit Tur Sina, Bukit Tur, seperti yang Allah Subhanahu Wa Taala perintahkan. Maka mereka menjadikan Bukit Tur sebagai pelindung atau perisai dari kejahatan Ya'juj wa Ma'juj ini. Kerana Ya'juj wa Ma'juj ini adalah satu kaum ya, satu kaum yang ganas, satu kaum yang luar biasa dia punya kejahatan. Inilah cerita sebenarnya. Bukanlah Ya'juj Ma'juj itu daripada ulat, cacing yang besar, tidak, tapi satu makhluk manusia. Bukan satu makhluk, satu kumpulan manusia. Satu kumpulan manusia ataupun satu kaum manusia yang ramai. Dinisbahkan dalam hadis ya, dalam hadis Nabi, satu orang manusia biasa yang bukan Ya'juj atau Ma'juj, satu orang berbanding dengan 1000 orang Ya'juj Ma'juj. Maknanya 1000 orang Ya'juj Ma'juj, 1000 orang bangsa Ya'juj wa Ma'juj, hanya satu orang bangsa manusia biasa. Subhanallah, ramainya. Jadi Allah perintahkan Nabi Isa alaihissalam ini berlindung di Bukit Tur, di gunung, di Tur ya, di Bukit Tur, adalah semata-mata untuk melindungi Nabi Isa alaihissalam dengan kaumnya daripada kejahatan Ya'juj wa Ma'juj ini. Kerana tidak ada seorang makhluk pun yang dapat mengalahkan Ya'juj dan Ma'juj kerana terlalu ramai. Kerana terlalu ramai itu. Hingga kan disebutkan dalam satu hadis Nabi Muhammad SAW, yaitu ketika Ya'juj dan Ma'juj ini melalui sungai ya, melalui sungai, maka orang yang di belakang berkata, dulu sungai ini
ada air, tapi sekarang sudah kering. Kenapa? Kerana telah diminum oleh bangsa Ya'juj dan Ma'juj yang sampai awal dahulu ke sungai itu. Subhanallah. Bangsa Ya'juj dan Ma'juj bukan sedikit, malahan berpuluhan juta. Puluhan juta berada di atas muka bumi ini. Bahkan lebih, kata ulama. Hingga kan Nabi Isa AS dan kaumnya melihat keadaan Ya'juj dan Ma'juj itu, pandang ke kanan nampak Ya'juj Ma'juj, pandang ke kiri, pandang ke depan, pandang ke belakang, nampak kumpulan Ya'juj dan Ma'juj itu. Hingga kan Allah perintahkan Nabi Isa AS naik ke bukit Tursina untuk berlindung. Subhanallah, ya. Terusnya, Ya'juj wa Ma'juj ini atulah nama bagi suatu bangsa manusia. Mereka adalah dari keturunan Nabi Adam alaihissalam, dari keturunan Yafus bin Nuh alaihissalam. Yafus bin Nuh. Dan apa yang disebutkan tentang sifat dan perwatakan mereka yang menggambarkan mereka seakan-akan bukan manusia. Ada yang menceritakan sifat mereka ini walaupun daripada keturunan Nabi Adam, ya, keturunan Nabi Nuh alaihissalam, Nabi Nuh keturunan Adam lah, tapi sifat mereka digambarkan seakan-akan seperti bukan wajah manusia, ya, maksudnya wajah mereka memang wajah yang brutal lah, yang ganas, yang jahat. Digambarkan oleh ulama begitu. Tapi mereka adalah keturunan Adam, keturunan manusia. Kemudian walaupun kita tidak dapat mengetahui dengan pasti di manakah tempat mereka itu sekarang, ya, tidak ada yang tahu dengan pasti di manakah tempat mereka itu sekarang, walaupun ada yang mengatakan mereka itu berada sekarang dijumpai tembok, ya, tembok yang dibuat oleh Zulkarnain itu didapati di antara Armenia dengan Azerbaijan. Nak sebut nama pun susah, maaf tuan-tuan. Armenia dengan Azerbaijan, nak sebut pun susah, maaf tuan-tuan. Tempat tu. Jadi wallahualam, ada ke tempat tu benar atau tidak hanya Allah mengetahui. Cuma ada yang mengatakan di situlah dibuatnya tembok ataupun dinding pemisah di antara Ya'juj dan Ma'juj dengan manusia ini. Kita bacakan ayat Quran tentang kisah ini, ya. Kita baca terus ke ayat yang 93. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Hatta idza balagha bainas sadaini wajada min dunihima qauman la yakaduna yafqahuna qawla. قالوا يا ذا القرنين إن يأجوج ومأجوج مفسدون في الأرض فهل نجعل لك خرجا على أن تجعل بيننا وبينهم سدا صدق الله العظيم. Hingga ketika dia sampai di antara dua gunung, didapatinya di belakang kedua gunung itu suatu kaum yang hampir tidak memahami perbicaraan. Satu kaum, ya, yang mana kaum ini mereka tidak dapat memahami bahasa orang lain. Nabi Zulkarnain dalam perjalanannya itu, satu masa dia jumpa dengan satu kaum yang mana kaum ini berada di antara dua gunung. Kemudian mereka tidak memahami bahasa lain kerana bahasa yang mereka sangat jauh dan bezanya dari bahasa Zulkarnain dan rombongannya. Bahkan mereka sendiri tidak dapat menerangkan maksud apakah tujuan mereka untuk berjumpa dengan Zulkarnain. Kerana Zulkarnain ketika itu membawa bala tenteranya yang hebat, yang banyak, yang gagah-gagah, ya, yang semuanya cerdik pandai dalam sesuatu bidang. Dia kata dalam ayat 94, mereka berkata, wahai Zulkarnain, sesungguhnya Ya'juj wa Ma'juj
itu sekelompok manusia berbuat kerosakan di muka bumi, ya, mufsiduna fil ardh, maka bolehkah kami membayarmu upah agar engkau membuatkan dinding penghalang antara kami dan mereka? Maka sambung ayat ini kita baca. Ayat yang ke-95. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Qala ma makkanni fihi rabbi khairun fa'inuni biquwwatin aj'al bainakum wa bainahum radma. Sadaqallahul azim. Dia, yakni Zulkarnain, berkata, apa yang telah dianugerahkan Tuhan kepadaku lebih baik daripada imbalanmu. Maka bantulah aku dengan kekuatan agar aku dapat membuatkan dinding penghalang antara kamu dan mereka. Maka Zulkarnain ni, ya, tidak mahu menerima imbalan yang diberi oleh orang itu. Orang yang datang meminta tolong dengan Zulkarnain, ya, minta tolong. Dia tidak mahu imbalan itu kerana dia kata apa yang Allah bagi kepadaku adalah lebih baik daripada itu. Kerana Zulkarnain ini adalah bukan nama yang sebenar. Kata ulama, Zulkarnain ini adalah diceritakan adalah seorang pemimpin ataupun seorang raja yang kekuasaannya meliputi timur dan barat. Kekuasaan Zulkarnain ini meliputi timur dan barat ketika itu. Artinya Zulkarnain ini, dan setengah ulama mengatakan Nabi Zulkarnain ini adalah orang yang kaya, ya, orang yang kaya hingga berkaya dan berkuasa. Ya, pemerintahannya meliputi timur dan barat. Pemerintahannya meliputi timur dan barat. Oleh kerana itu dia tidak terima imbalan daripada orang itu yang minta tolong untuk membuatkan satu penghadang ataupun satu penghalang yang memisahkan mereka daripada Ya'juj dan Ma'juj. Kerana Ya'juj dan Ma'juj ni, kata mereka, membuat kerosakan, mufsiduna fil ardh, di atas muka bumi ini. Maka apa kata Zulkarnain? Kita sambung ayat itu lagi. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Atuni zubaral hadid hatta idza sawa bainas sadafaini qala fukhu hatta idza ja'alahu naran qala atuni ufrigh alaihi kitra. Sadaqallahul azim. Maksudnya, berilah aku potongan-potongan besi hingga ketika potongan besi itu telah terpasang sama rata dengan kedua puncak gunung itu. Dia berkata, yakni Zulkarnain berkata, tiuplah api itu ketika besi itu sudah menjadi merah seperti api. Dia pun berkata, berilah aku tembaga yang mendidih agar kutuangkan ke atasnya besi panas itu. Subhanallah. Kesimpulan daripada ayat Quran ini, kita dapat melihat bahawa kecanggihan teknologi yang ada ketika itu. Subhanallah. Apakah teknologi yang dibuat oleh Nabi Zulkarnain ini? Apakah teknologi yang dia lakukan? Subhanallah. Ya. Hebatnya ketika itu. Ini menunjukkan bahawa teknologi ketika itu sudah ada, bahkan lebih canggih daripada teknologi sekarang. Kenapa, tuan-tuan? Kerana Zulkarnain telah membina tembok yang besar, ya, di antara dua gunung. Gunung, bukan bukit, gunung. Tembok yang besar, yang tebal dan tinggi di antara dua gunung, ya. Disebut dalam Quran di antara dua gunung. Tembok yang besar, tebal dan tinggi, menggunakan besi dan tembaga yang telah dicairkan, menggunakan api yang panas. Subhanallah. Bagaimana keadaan itu? Kita pernah nampak di sini orang yang membuat pedang, ya, daripada besi. Besi itu dipanas dalam batu bata, kan, kemudian cair. Tetapi ini bukan sedikit, ini banyak. Ini banyak, tuan-tuan. Alat apakah digunakan untuk menuangkan
panasan cairan besi dan tembaga itu ke di antara dua gunung itu. Apakah alat yang digunakan? Subhanallah, bukan sedikit ya. Kalau sedikit mungkin orang zaman sekarang ini insya Allah mampu buat, tetapi ini banyak di antara dua gunung dibuat dengan tebal dan kukuh, hingga kan Ya'juj dan Ma'juj tidak dapat menembusinya, ya, menembusi dan memanjat dinding itu. Kita terus ceritakan tentang Ya'juj dan Ma'juj, ya. Jadi bangsa Ya'juj dan Ma'juj ini akan keluar dari tempat tahanan mereka, iaitu apabila mereka dapat menembusi dinding tembaga yang telah dibina oleh Zulkarnain sebagai penghalang mereka untuk keluar. Bangsa ini akan keluar dan membuat kerosakan di atas muka bumi ini. Ini disebut dalam hadis, ya. Kita baca hadis itu. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, yab'atsullahu Ya'juj wa Ma'juj wa hum min kulli hadabin yansidun. فيمر أوائلهم على بحيرة طبرية فيشربون ما فيها ويمر آخرهم فيقولون لقد كان بهذه مرة ماء. رواه المسلم. Maksudnya, lalu Allah Ta'ala melepaskan bangsa Ya'juj dan Ma'juj. Mereka kelihatan turun dari setiap tempat yang tinggi dengan bersegera membuat kerosakan. Maka kumpulan yang pertama di kalangan mereka akan melalui tasik Tabariyah. Lalu mereka meminum seluruh air yang ada di dalam tasik itu, sehingga apabila kumpulan berikutnya datang ke tasik itu, mereka berkata, sesungguhnya sebelum ini di sini ada banyak air. Hadis sahih riwayat Imam Muslim. Di mana tasik Tabariyah itu? Tasik Tabariyah itu terletak di utara Palestin. Tasik Tabariyah itu yang disebutkan dalam hadis Tamim Ad-Dari itu, ya, Tasik Tabariyah, ya, ada sebutkan, yang mana kalau keringnya Tasik Tabariyah itu maka Dajjal pun muncul. Ini cerita Dajjal sudah berakhir. Kita berada di zaman Ya'juj wa Ma'juj, satu makhluk di kalangan hamba-hamba Allah, keturunan Adam, yang ganas, yang sungguh luar biasa ganasnya, yang tidak ada perasaan peri kemanusiaan, yang merosakkan muka bumi ini dan membunuh manusia dan membunuh binatang dan memakan binatang. Apa saja mereka jumpa mereka akan makan. Bahkan setengah riwayat mengatakan manusia pun mereka makan. Subhanallah, ya, dahsyatnya. Bahkan disebut dalam riwayat yang lain, dalam hadis yang lain, di bumi ini tidak ada tempat yang Ya'juj dan Ma'juj tidak datang, kerana disebutkan dalam hadis Ya'juj dan Ma'juj itu membungkusi bumi ini. Maknanya mereka ada. Jadi sampai ke Ya'juj dan Ma'juj itu ke negara kita Malaysia ini, sampai tuan-tuan, sampai. Kerana sebelum hadis, bagaimana keadaan mereka sampai, wallahu alam, kita pun tak tahu. Tetapi kerana terlalu banyaknya mereka ini, ya, seperti yang saya sebut tadi, nisbahnya satu manusia biasa 1000 Ya'juj wa Ma'juj. Jadi tuan-tuan yang dikasihi sekalian, hadis ini menunjukkan pada kita bahawa bangsa ini sangat banyak membuat kerosakan, dan mereka adalah satu bangsa yang sangat kuat makan minumnya, dan mereka bengis sesama mereka sendiri dan tidak menghiraukan nasib kawan-kawan mereka. Apakah lagi untuk berkasih sayang terhadap manusia yang lain, makhluk yang lain? Bayangkanlah seperti tasik tadi. Orang yang dahulu minum tu, bayangkanlah kalau tasik itu dilalui oleh jutaan makhluk di kalangan Ya'juj dan Ma'juj. Walaupun mereka sekadar meminum seteguk air, kalau beratus juta tuan-tuan, kering air itu. Hingga kan orang yang paling belakang tidak sempat meminum air itu dan mengatakan, dulu sini ada air, kenapa kering? Kerana diminum oleh sahabat-sahabatnya di depan. Sahabat-sahabatnya itu tidak ada belas kasihan pada rakan-rakan di belakang, hingga meminum air itu. Subhanallah, kerana banyaknya mereka. Bayangkanlah, ya. Sebab itu Allah wahyukan, Allah perintahkan Nabi Isa berlindung di atas bukit Tur Sina, kerana tidak ada makhluk pun yang boleh melawan kekuatan bangsa Ya'juj wa Ma'juj ini. Walaupun mereka pandikar mustar kah, Bruce Lee kah, hebat macam mana kungfu mereka kah, tenaga dalam kah. Sedangkan Nabi Isa AS pun tuan-tuan, Nabi yang penuh dengan mukjizat,
Nabi Isa adalah Nabi Ulul Azmi, di antara Nabi pilihan yang 5. Tak dapat dikalahkan oleh Nabi Isa AS. Begitu disebut dalam hadis Nabi. Seterusnya, kemudian mereka berjalan dengan rasa angkuh. Ya'juj Ma'juj ni, mereka berjalan dengan rasa angkuh dan kejam, hingga telah banyak negeri-negeri yang telah mereka rosakkan. Lalu mereka berkata, telah ramai penduduk bumi yang telah kita binasakan, mari kita bunuh pula penduduk yang ada di langit. Lalu salah seorang di antara mereka mengarahkan lembingnya dan panahnya ke atas langit dan melemparkannya ke atasnya dengan sekuat-kuatnya. Apabila panah atau lembing itu jatuh ke bumi, maka kelihatanlah mata panah atau lembing itu berlumuran darah. Ya, ada riwayat mengatakan lembing, ada riwayat mengatakan panah. Kita ambil kedua-dua sekali riwayat. Mereka menyangka mereka benar-benar telah membunuh penghuni langit, tetapi apa yang berlaku hanyalah satu ujian Allah terhadap mereka. Mereka kata mereka telah bunuh semua penduduk bumi ini. Tak ada makhluk dari bumi ini. Semua mereka telah binasakan, maka mereka pula nak binasakan makhluk di langit. Subhanallah, Ya'juj Ma'juj. Mereka anggap makhluk di langit itu cincai-cincai, ya. Mereka tak tahu bahawa di antara makhluk yang terkuat di langit itu adalah di kalangan malaikat. Malaikat ni adalah satu makhluk yang besar ciptaan Allah Subhanahu Wa Taala. Contoh, malaikat Israfil dikatakan dalam kitab, malaikat Israfil saja kalau ada 7 lautan di muka bumi ini, dituangkan lautan 7 itu di atas kepala mereka, air lautan itu tak mengalir walaupun sikit jatuh ke bawah. Subhanallah, besarnya, ya, malaikat Israfil ini. Apalagi malaikat-malaikat yang lain, ya. Jadi itu sebenarnya adalah ujian bagi mereka. Allah tunjukkan konon-konon mereka telah membunuh penghuni langit, maka sebenarnya tidak, ya, tidak. Ini sama dengan cerita Fir'aun ketika dia ingin berjumpa konon-konon Tuhan Musa di langit, maka dia pun buat satu menara yang tinggi, ya. Kemudian dia memanah ke atas, konon-konon ingin memanah Tuhan Musa. Maka ditakdirkan Allah SWT panahannya itu kena pada ikan paus yang besar. Maka konon-konon ikan paus itulah Tuhan Nabi Musa, dikata Fir'aun. Maka ini adalah ujian kepada Ya'juj dan Ma'juj. Subhanallah. Kemudian seperti apa yang telah kita sebutkan tadi, bahawa ketika bangsa Ya'juj dan Ma'juj ini membuat kerosakan, Nabi Isa AS bersama dengan pengikutnya yang setia berada di belakang bukit ataupun Gunung Tur, ya. Mereka menjadikan Gunung Tur ini sebagai pelindung atau benteng mereka dari bangsa atau bahaya Ya'juj dan Ma'juj, ya. Mereka berlindung, di Bukit Tur. Mereka menjadikan Gunung Tur ini, mereka menjadikan seperti apa yang telah kita sebutkan sebelum ini, bahawa ketika bangsa Ya'juj dan Ma'juj membuat kerosakan ini, Nabi Isa AS bersama dengan tenteranya sedang bersembunyi di belakang Bukit Tur. Mereka menjadikan Bukit Tur ini sebagai pelindung atau benteng mereka dari bahaya bangsa Ya'juj wa Ma'juj ini. Mereka terkepung dalam kawasan yang agak sempit, sehingga hampir kehabisan bekalan makanan ketika itu. Sehingga kan disebutkan dalam hadis, ya, yang maksudnya, sehingga kepala lembu yang dimiliki oleh seseorang ketika itu lebih bernilai dari 100 dinar yang dimiliki oleh kamu, para sahabat Nabi pada hari ini. Ini Nabi ceritakan kepada para sahabat. Nabi kata, sehingga kan di tempat yang itu di Bukit Tur tu, karena kelaparannya, kekurangan makanannya, sehingga kan kalau ada kepala lembu yang dimiliki oleh seorang itu lebih bernilai daripada 100 dinar yang dimiliki oleh orang ketika itu. Ini hadis sahih riwayat Imam Muslim. Ini menunjukkan kepada kita bahawa tentera Nabi Isa AS berada dalam kekurangan bekalan makanan, sehingga kepala seekor lembu harganya melambung tinggi. Ini ujian Allah Ta'ala kepada kaum muslimin, ya, ujian Allah kepada kaum muslimin ketika itu. Selesai satu, datang pula satu ujian yang lain, yaitu inilah adalah ujian yang Allah turunkan kepada Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam dan kaum muslimin ketika itu, yaitu
Ujian Allah Ta'ala kepada kaum muslimin rupanya masih belum habis lagi. Selesai satu, datang pula yang lain. Ini adalah kali yang kedua mereka terkepung di kawasan Baitul Maqdis ini. Dalam keadaan yang sangat terdesak ini, maka Nabi Isa AS bersama dengan tenteranya, dengan kaum muslimin, dengan penuh rendah hati memohon, berdoa kepada Allah Subhanahu Wa Taala, meminta bantuan. Ad-du'a silahul mu'minin, ya. Doa itu senjata orang mukmin. Maka ketika itu Nabi Isa AS berdoa dengan kaum muslimin, memohon pertolongan dari Allah SWT. Bagaimana caranya untuk menghapuskan Ya'juj dan Ma'juj? Bagaimana caranya untuk melawan Ya'juj yang Ma'juj yang begitu ramai? Dahsyat keramaiannya itu. Ya Allah, bantulah kami. Maka Nabi Isa AS berdoa dengan kaum muslimin semuanya dengan sungguh-sungguh, ya, meminta bantuan untuk memusnahkan bangsa yang jahat ini, yang ganas ini, yaitu Ya'juj dan Ma'juj. Maka dengan izin Allah Subhanahu Wa Taala, Allah tunaikan hajat Nabi Isa AS dengan kaum muslimin ketika itu dengan mendatangkan ulat, ulat-ulat, yang mana ulat-ulat ini memakan daging Ya'juj dan Ma'juj, ya, daripada leher ini masuk ke dalam badan, keluar di hidung, ya, hingga mereka mati bergelimpangan semuanya. Hingga Ya'juj dan Ma'juj ini mati bergelimpangan memenuhi seluruh muka bumi ini. Subhanallah, karena ramainya itu. Maka ketika itu, setelah berdoa itu, maka Nabi Isa AS mengutus kaum muslimin sebahagiannya untuk melihat keadaan di bawah. Maka apabila mereka sampai di bawah bukit Tursina, mereka melihat, bahkan mereka susah untuk berjalan kerana mereka melihat permukaan bumi telah dipenuhi dengan mayat-mayat bergelimpangan. Ya'juj yang Ma'juj begitu ramai hingga mereka sukar melangkah dengan bau busuknya lagi. Bangkai manusia ini adalah bangkai yang paling busuk, tuan-tuan, berbanding dengan bangkai-bangkai yang lain. Kenapa? Kerana manusia ini memakan bermacam-macam jenis makanan berbanding dengan binatang-binatang yang lain. Maka bangkai manusia adalah bangkai yang terlalu busuk hingga kan mereka tak sanggup untuk melaluinya. Maka naik semula bertemu dengan Nabi Isa, mengatakan, wahai Nabi Allah, seluruh Ya'juj dan Ma'juj telah mati, tetapi kita tak dapat melaluinya. Maka Nabi Isa AS pun berdoa pada Allah SWT, meminta bantuan lagi. Maka Allah turunkan burung-burung yang ditulis dalam hadis, burung itu lehernya seperti leher unta. Bukan burung unta, tuan-tuan, burung unta lain. Burung unta tak boleh terbang. Burung-burung ini, spesies burung ini yang lehernya sebesar unta, yang mana setiap burung-burung ini yang Allah datangkan ini mengambil mayat-mayat Ya'juj dan Ma'juj ini dan membawanya ke tempat. Di mana tempatnya? Wallahu a'lam. Sebab tidak disebut dalam hadis. Disebutkan dalam hadis kemana mereka membawa mayat-mayat Ya'juj dan Ma'juj, tidak disebut dalam hadis. Jadi jawapannya wallahu a'lam. Ya, jawapannya wallahu a'lam. Tak tahu kemana mereka nak bawa. Jadi maka bila pertolongan Allah sampai, iaitu ulat-ulat memakan semua bangsa Ya'juj dan Ma'juj, semua mati bergelimpangan. Dan Allah datangkan pula burung, spesies burung yang lehernya disebut dalam hadis seperti leher unta, kemudian mengambil mayat bangsa Ya'juj dan Ma'juj yang telah mati itu, dibawa ke satu tempat, wallahu alam di mana. Kemudian Allah turunkan hujan yang lebat, membersihkan bumi ketika itu hingga bumi bersih sebersih-bersihnya. Subhanallah. Setelah turun hujan yang sangat lebat, ya, yang menyuci permukaan bumi sehingga hilanglah segala sisa-sisa kotoran yang ada di atas tanah. Setelah itu, setelah hujan turun itu, bumi kelihatan berkilat bersih. Lalu Allah Ta'ala berfirman pada bumi, keluarkanlah buah-buahanmu dan kembalikanlah segala keberkatanmu. Maka tumbuhlah segala tanaman dengan suburnya, sehingga dikatakan pada masa itu satu biji buah delima sudah cukup untuk dimakan berpuluh-puluh orang. Subhanallah. Dan orang boleh menjadikan kulit buah delima itu sebagai alat untuk berteduh macam payung, ya. Kulit buah delima itu dijadikan macam payung berteduh daripada panas matahari dan hujan. Subhanallah. Aman dan makmurnya bumi ketika itu. Dan seekor lembu, tuan-tuan,
sudah cukup untuk makanan satu kabilah. Satu ekor lembu, kena keberkatan ketika itu, satu ekor lembu sudah cukup dimakan oleh satu kabilah. Kabilah ini satu kumpulan ataupun satu suku. Kabilah, ya, kabilah macam satu kaum yang banyak lah, satu puak lah, ya. Cukup mereka makan seekor lembu saja kena keberkatan ketika itu. Begitu pula halnya susu seekor lembu sudah cukup untuk minuman sekumpulan besar dari manusia. Subhanallah, aman damainya ketika itu. Ya. Ini disebut dalam hadis. Disebut dalam hadis riwayat Ibnu Majah. Kita bacakan hadisnya. Maksud hadis itu, maka hilanglah segala sifat permusuhan dan benci-membenci di kalangan manusia. Hilanglah segala sifat permusuhan dan benci-membenci di kalangan manusia, dan hilanglah segala bisa dari keseluruhan binatang yang berbisa, sehingga anak kecil memasukkan tangannya ke dalam mulut ular, maka ular itu tidak menggigitnya dan tidak ada apa-apa kemudaratan. Anak kecil boleh bermain dengan singa, bahkan serigala yang biasanya menerkam kambing akan terbalik seakan-akan menjadi anjing pemeliharaan, ya. Serigala, subhanallah. Bumi ini akan dipenuhi dengan keamanan, bumi ini akan dipenuhi dengan keselamatan seperti mana dipenuhkan suatu bejana dengan air. Pendapat, ya, pendapat kaum muslimin ketika itu akan menjadi satu. Pendapat menjadi satu, tidak ada pendapat lain lagi lah. Pendapat si A, pendapat si B, pendapat itu, pendapat ini, tidak ada. Satu pendapat saja ketika itu. Dan tidak ada perselisihan umat ketika itu. Dan tidak ada yang disembah ketika itu melainkan Allah sahaja. Tidak ada yang disembahkan Allah saja ketika itu. Dan segala peperangan akan berhenti. Dan orang Quraisy kembali memegang pucuk kepimpinannya. Ini hadis riwayat Imam Ibnu Majah. Maknanya yang di hujung ini, orang Quraisy kembali memegang pucuk kepimpinannya, yaitu orang Quraisy dipimpin oleh keturunan Nabi sendiri, yang namanya sama dengan Nabi, dan nama ayahnya sama dengan nama ayah Nabi, dan ibunya pun sama dengan nama ibu Nabi, yaitu Muhammad bin Abdullah, Imam Al-Mahdi. Inilah yang memimpin bangsa kaum Quraisy ketika itu. Aman makmur. Seperti yang telah kita sebutkan dalam kuliah-kuliah sebelum ini, bahwa mengikut Imam Al-Barzanji, besar kemungkinan zaman kemakmuran yang akan berlaku pada masa pemerintahan Nabi Isa AS ialah zaman kemakmuran yang diriwayatkan akan berlaku pada masa pemerintahan Imam Mahdi. Kerana kedua-dua mereka akan hidup bersama pada zaman itu. Maka kemakmuran dan keadilan itu kadang-kadang dikatakan akan berlaku di zaman Nabi Isa AS, dan kadang-kadang dikatakan akan berlaku di zaman Imam Mahdi. Padahal zamannya hanya satu saja, yaitu 7 tahun terakhir dari kehidupan Imam Mahdi bersamaan dengan 7 tahun pertama dari turunnya Nabi Isa AS. Artinya Imam Mahdi lebih dahulu dari Nabi Isa AS memimpin umat ini kurang lebih 30 tahun, manakala Nabi Isa AS akan hidup selepas kematian Imam Mahdi, selepas kewafatan Imam Mahdi, selama lebih kurang 30 tahun lagi. Itu ceritanya. Kemudian ada juga ulama yang meriwayatkan bahawa Nabi Isa AS akan kawin dengan seorang perempuan dari keturunan, ini saya sebut tadi awal tadi kan. Ini ada riwayat mengatakan lah, ya, bahawa Nabi Isa AS akan berkawin dengan seorang perempuan dari keturunan kabilah, apa dia? Melayu, bukan tuan-tuan, tapi dari kabilah Judzam. Seperti sabda Rasulullah SAW ketika baginda menerima delegasi yang datang dari kabilah Judzam, susah sebut, ya, Judzam. Yaitu Nabi bersabda, "Selamat datang kaum Su'aib, bapa mertua Nabi Musa." Nabi Su'aib ni bapa mertua Nabi Musa. "Sesungguhnya tidak berlaku kiamat," kata Nabi, "sesungguhnya tidak berlaku kiamat sehingga Nabi Isa AS
akan kawin dengan keturunan kamu dan akan lahirlah anaknya pula. Keturunan Nabi Shu'aib ni adalah Julzam, ya. Tuan-tuan yang dikasih sekalian, peristiwa perkawinan Nabi Isa alaihissalam ini ialah pada tahun yang ke-21 setelah beliau turun ke muka bumi ini. Jadi umur beliau setelah berkahwin ini masih tinggal 19 tahun, kerana keseluruhan masa hidup Nabi Isa alaihissalam seperti mana yang sebelum hadis ialah 40 tahun, ya. Seperti mana sebelum hadis Nabi. Jadi 40 tahun saja umur Nabi Isa alaihissalam ini yang disebutkan dalam hadis Nabi. Setelah cukup 40 tahun dari turunnya Nabi Isa alaihissalam, beliau akan meninggal dunia di Madinah dan akan dikuburkan bersama dengan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Artinya dikuburkan, makamnya berhampiran dengan makam Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ya. Yaitu berhampiran dengan juga Sayyidina Abu Bakar As-Siddiq, Sayyidina Umar Al-Khattab, dan keempatnya adalah Nabi Isa alaihissalam, ya. Setelah Nabi Isa alaihissalam meninggal dunia, kepimpinan dunia Islam akan diteruskan buat sementara waktu oleh seorang khalifah yang bergelar Al-Muqa'ad, ya, sebut pun susah. Al-Muqa'ad yang berasal dari Bani Tamim. Apabila Al-Muqa'ad meninggal, maka 3 tahun kemudian Al-Quran akan diangkat ke langit. Ini bermakna kiamat sudah hampir tiba. Ini ditulis dalam kitab, ya. Ini yang saya baca ini ditulis dalam kitab. Jadi tuan-tuan, artinya setelah kewafatan Imam Mahdi, lepas tu Nabi Isa memerintah dunia dengan aman, makmur, ya. Aman makmur, jadilah negara yang baldatun thayyibatun wa rabbun ghafur. Negara yang aman makmur dan dapat keampunan Allah, dan juga negara seperti mana ayat Quran yang kita sebut sebelum ini. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Law anna ahlal qura amanu wattaqau lafatahna alaihim barakati minas sama'i wal ardh. Jika penduduk kampung itu benar-benar beriman dan bertakwa kepada Allah Subhanahu wa taala, maka Allah akan menurunkan berkat dari pintu langit dan bumi. Jadi ayat ini menggambarkan keamanan yang ada pada zaman Nabi Isa alaihissalam itu seperti mana disebut tadi, yaitu tumbuh-tumbuhan hidup subur, ya, binatang-binatang hidup subur, hingga akan penuh berkah kehidupan waktu itu, ya, penuh berkah. Maka selepas kewafatan Nabi Isa alaihissalam diganti dengan pengikut Nabi Isa alaihissalam yang soleh ketika itu, yang daripada keturunan Bani Tamim, yang bergelar Al-Muqa'ad, ya. Dan selepas dia wafat, maka ketika itulah, atau sebagian ulama 3 tahun selepas itu, Al-Quran pun diangkat. Dan seterusnya akan berlakulah tanda-tanda kiamat yang seterusnya, ya. InsyaAllah tuan-tuan, saya rasa cukup setakat itu huraian yang tidak seberapa tentang Ya'juj dan Ma'juj ini, ya. Yang ala kadar, huraian daripada saya yang ala kadar, yang diizinkan oleh Allah SWT. Setakat yang saya mampu itu saja, ya, yang diizinkan oleh Allah SWT. Dan saya bukanlah seorang ulama, tapi sekadar yang saya mampu, maka itu sajalah yang dapat saya ceritakan tentang Ya'juj wa Ma'juj ini, apa dia. Dan semestinya lah, ya, Ya'juj dan Ma'juj ini bukanlah dari kalangan binatang ataupun makhluk halus ataupun jin, tapi daripada keturunan Nabi Adam, yakni manusia, yang akan membuat kerosakan di atas muka bumi ini, yang disebutkan mufsiduna fil ardh, yang akan membuat kerosakan di atas muka bumi ini. Mudah-mudahan apa yang disampaikan tadi dapat memberi sedikit manfaat pada saya dan pada tuan-tuan. Kita ambil iktibarlah, yang mana peristiwa ini pasti terjadi dan akan terjadi di akhir zaman. Sekiranya kita panjang umur, maka kita akan bertemu dengan Nabi Allah Isa alaihissalam dan Imam Mahdi yang dijanjikan oleh Allah SWT, sekiranya panjang umur. Tapi mudah-mudahan kita tidak tergolong di kalangan orang yang menentang Nabi Isa dan Imam Mahdi. Dan sesungguhnya orang yang menentang Nabi Isa dan Imam Mahdi adalah daripada keturunan kafir dan munafik. Mudah-mudahan kita jadi mukmin dan orang Islam yang sejati, ya. Kita berdoa pada Allah Subhanahu wa taala
Moga-moga kalau kita panjang umur, kita tergolong di kalangan kaum muslimin yang dipimpin oleh Imam Mahdi dan Nabi Isa. Tapi kalau kita tidak panjang umur, kita berdoalah moga-moga kita selamat, mati dalam keadaan beriman kepada Allah Subhanahu wa taala, ya. Mati dalam keadaan orang Islam, mati dalam keadaan orang mati dapat mengucap dua kalimat syahadah ataupun mati syahid yang lebih baik. Kerana seterusnya tuan-tuan, di zaman kita seterusnya dan demi seterusnya, ujian makin berat, ya. Sekarang ini zaman wabak, yang mana wabak ini melanda seluruh dunia, wabak COVID-19. Akan datang ada lagi ujian kepada umat manusia ini. Apa dia? Kita tunggu sajalah, ya. Tapi yang penting mudah-mudahan kita selamat di dunia dan selamat di akhirat. Ampun maaf dari saya atas kelemahan saya menyampaikan bicara kata saya yang tidak seberapa ini. Yang benar itu datang dari Allah Subhanahu wa taala, dan yang salah dan silap itu tentulah datang daripada kelemahan saya sendiri sebagai manusia biasa yang daif ini. Ampun maaf. Aqulu qali hadza wa astaghfirullah wa lakum lisairil muslimin wal muslimat fastaghfiru innahu wal ghafurur rahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.